Kita mulakan waktu pernyataan menteri sekarang. Saya ingin uh, mempersilakan Yang berhormat Datuk Haji Ahmad Jazlan Rayaku untuk mengungkapkan uh, soalan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih <coughs> Datuk yang Pertua. Macang mohon Menteri Alam Sekitar dan <coughs> Air menyatakan, adakah Kementerian bercadang? mewujudkan tempat pembuangan sisa klinikal yang khas di setiap negeri sejak negara dilanda pandemik COVID-19 ya, kerana terdapat peningkatan pembuangan sampah seperti penutup muka botol pembasmi kuman dan sarung tangan terutama di Sungai Kelang sejak Mac pada tahun ini Terima kasih Datuk Yang Dipertua Terima kasih uh, Yang Berhormat Silakan uh, Yang Berhormat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih pada macam yang bertanya soalan. Uh, sisa klinikal ini didefinisikan sebagai sebarang sisa yang mengandungi sama ada keseluruhan atau sebahagian tisu manusia, darah, cecair tubuh, dadah, ubat, hasilan farmasi, swab, Uh, jarum alat suntikan, peralatan tajam yang boleh mendatangkan jangkitan dan ancaman kesihatan kepada sesiapa yang menyentuh dan mengendalikannya. Itu definasi sisa klinikal. Untuk malaman yang berhormat bahawa sejak uh, wabak COVID-19 ini melanda negara, secara keseluruhannya sisa klinikal meningkat sebanyak 20%. Dan uh, ia dikelaskan sebagai sisa buangan terjadual yang memerlukan prosedur pengendalian serta pelupusan khas sebagaimana yang digariskan oleh Akta Kualiti Alam Sekitar 1974. Perkhidmatan pengurusan sisa klinikal ataupun Clinical Waste Management Services di Hospital Kerajaan memerlukan merupakan salah satu skop di bawah Pensuastaan Perkhidmatan Sokongan Hospital atau PSH yang dikendalikan dan dilaksanakan oleh syarikat konsesi yang dilantik oleh pihak kerajaan dan perlu mempunyai lesen berdaftar di bawah Jabatan Alam Sekitar untuk pengoperasian, pengangkutan dan pelupusan sisa klinikal. Semua sisa buangan daripada fasiliti seperti pelindung anggota perubatan atau PPE dikategorikan sebagai sisa klinikal semasa penggunaan bagi mengendalikan pesakit COVID-19. PPE ini akan dikumpulkan dan dilupuskan di loji pelupusan sisa klinikal yang punya teknologi pengawalan pencemaran alam sekitar. Di bawah peruntukan Peraturan Kualiti Alam Sekeliling Buangan Terjadual 2005, buangan seperti di bawah bahan-bahan plastik pakai buang yang dijana daripada fasiliti kesihatan atau pusat korentin COVID-19 yang diwartakan oleh Kerajaan Malaysia dikategorikan sebagai buangan terjadual dengan kod buangan terjadual SW404 yang buangan patogenik Uh, yang di mana buangan klinikal atau bahan yang dikuarantinkan seperti pakaian PPE, frontliner dan kapas pesempelan persempel uh, persampelan dan uh, dan lain-lain buangan klinikal yang berpatogenik. Untuk makluman bahawa sidang yang Dewan yang mulia, buangan sisa klinikal tersebut perlu dilupuskan di premis yang ditetapkan buangan terjadual yang dilesen oleh Jabatan Alam Sekitar. Adalah menjadi kesalahan di bawah Seksyen 34B Akta Kualiti Alam Sekilis 1974 jika seorang dapati telah menempatkan atau meletakkan atau melupuskan buangan tersebut di premis yang bukan ditetapkan dan tidak lesingkan oleh JAS tanpa terlebih dahulu mendapat apa-apa kelulusan daripada Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar. Jika disabit kesalahan boleh dikategorikan atau dipenjarakan tidak lebih daripada 5 tahun dan denda tidak lebih daripada RM500,000. Walau bagaimanapun buangan seperti plastik, pelitup muka, pakai buang yang diguna pakai oleh orang awam di premis seperti pasar basah, pasar raya, pejabat, kilang dan seumpamanya yang digunakan bagi tujuan pelindungan diri pada jangkitan adalah dikategorikan sebagai buangan domestik dan tidak dikategorikan sebagai sisa klinikal atau buangan uh, terjadual. Buangan tersebut dilupuskan sebagai buangan domestik iaitu sisa pepejal seperti sampah yang diuruskan oleh pihak berkuasa tempatan atau di bawah bidang kuasa Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Silakan. Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih atas jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya memandangkan kepada sisa-sisa buangan ini boleh menyebabkan penularan wabak Pandemi COVID-19 ini adakah pihak kementerian bercadang untuk mengenakan syarat-syarat kepada beberapa premis lain yang terlibat dengan pengguna seperti kedai gunting rambut yang juga menggunakan peralatan PPE yang agak banyak setiap hari mengikut SOP yang ditetapkan oleh MKN dan juga KKM seperti penggunaan plastik pembuangan sampah dalam bentuk warna yang berbeza. Selain daripada itu, adakah pihak kementerian bercadang untuk menilai semula dan memperketatkan penguatkuasaan undang-undang pencemaran sungai memandangkan ianya masih berleluasa sehingga menyebabkan gangguan bekalan air bersih kepada pengguna serta apakah langkah proaktif bagi mengatasi masalah-masalah uh, ini. Terima kasih Datuk yang dipertua. Masih Muhammad. Silakan yang Muhammad Menteri. Terima kasih pada soalan tambahan. Untuk makluman bahawa PPE ini ada dua kategori. Satu kategori yang kita kategorikan sebagai klinikal dan satu lagi yang bukan klinikal. ataupun yang digunakan oleh orang awam termasuk kedai gunting rambut dan sebagainya, dia, dia tidak dikategorikan sebagai clinical waste. Ya, maka kebolehkan itu dia tidak ada keperluan untuk kita letakkan dia sebagai suatu pengurusan sebagaimana clinical waste yang keduanya ialah dia akan meningkatkan kos dan boleh menimbulkan kekeliruan di kalangan orang awam sebagai contoh uh, clinical waste kan kita letakkan di bawah uh, plastik yang warna kuning ya, supaya, dan ditekkan dengan suatu kawalan khusus supaya dia dapat di dikendalikan dengan sempurna manakala uh, yang PPE biasa yang digunakan oleh orang awam dia dikategorikan sebagai sisa domestik dan dia boleh dilupuskan melalui uh, prosedur biasa yang digunakan oleh pihak kerajaan tempatan di bawah kementerian penggunaan uh, KPKT jadi sehubungan dengan itu uh, pihak kementerian tidak bercadang untuk uh, mengkategori kata menyemak kembali sebab prosedur yang ada saya fikir sudah cukup memadai dengan apa yang ada bagi uh, memastikan bahawa sisa klinikal sahaja diurus dengan cara yang yang teratur manakala sisa domestik akan diurus bagaimana prosedur biasa. Terima kasih. Terima kasih Muhammad. Ada soalan tambahan kedua? Kalau tak ada saya ingin menjemput Yang Berhormat aduk, tuan untuk uh, speaker. Maaf. Kalau boleh. Dimau itu. Boleh selang. Ya. Terima kasih yang di Terima kasih menteri. Uh, kita sedar berdasarkan laporan International Financing corporation yang bertajuk ya COVID-19 impact on the waste sector ya menunjukkan penurunan aktiviti kerana kewaspadaan terhadap jangkitan COVID-19 yang sekaligus ya, disebabkan penambahan penggunaan plastik pakai buang menggantikan beg yang boleh dikitar semula kerana takut jangkitan COVID-19. Saya ingin bertanya dan sekaligus ia juga akan menjejaskan prestasi komitmen kita kepada SDG ya. Um, saya ingin bertanya kepada Menteri, apakah uh, nyatakan akan inisiatif-inisiatif uh, khusus untuk melestarikan alam sekitar seperti kempen kita semula yang dilaporkan terjejas akibat pandemik ini? Apakah inisiatif-inisiatif lain yang difikirkan oleh Kementerian? Terima kasih. Terima kasih, Encik Muhammad. Silakan Encik Muhammad Menteri. Terima kasih. Uh, isu yang bangkit sekarang ialah peningkatan uh, penggunaan uh, sisa plastik yang ini merupakan salah satu di antara perkara besar yang dilihat oleh pihak kementerian di antara inisiatif yang kita rangka bagi mengurangkan penggunaan khususnya plastik single use eh, sekali guna ini ialah kita pastikan supaya pertama dia dikendalikan dengan cara yang rapi dan teratur dan tindakan beberapa buah pusat-pusat perniagaan -pusat, eh, yang telah pun mengenakan pelbagai syarat-syarat terutamanya eh, sebagai contoh di Pulau Pinang dia mengenakan cas pada setiap plastik yang digunakan dengan kadar yang tertentu. Pada umumnya 20 sen satu plastik tetapi sekarang ni pada setiap helai plastik dikenakan charge. Dan ini di antara usaha yang dibuat bagi mengurangkan penggunaan plastik. Jadi oleh kerana itu bagi pihak kementerian kita memandang serius isu peningkatan plastik ini tetapi yang penting di peringkat ini ialah pengurusan sisa tersebut dengan uh, dengan dengan kaedah yang teratur sebagaimana peraturan-peraturan yang yang sedia ada. Terima kasih.